Okay, last time kita dah habis dah chapter 5. So today what we're going to do adalah kita akan start dengan chapter 6. So chapter 6 ni dia ada 4 subtopik saja. Topik 61, 62, 63, 64. But the thing is that, so apa yang kita akan discuss dalam chapter 6 ni, I rasa macam tak ada benda baru. So most of them adalah benda yang you dah pernah tengok dah masa you belajar dulu. Okay, so basically chapter 6 is just revision for you. So I confidently rasa macam there's going to be nothing new. Probably terms je lah, domain dengan range. I think that is might be new. Tapi other than that, in term of calculation, in term of lukis graph and so on, tu adalah benda yang you dah pernah tengok sebelum ni. Okay, let's start with the introduction part. So 6.1 ni adalah introduction. So apa dia function? So function ni adalah something that according to the rule, so when given an output, so bila kita bagi satu nilai, kita panggil dia sebagai input, so function ni akan menghasilkan a single output. Dia akan hasilkan satu output. So tu adalah function. Okay, contohnya kita ada nilai x, so kita masukkan dalam function tersebut, hasilnya adalah f of x. So nilai yang kita dapat daripada function tersebut, tu adalah kita punya output. So function ni, dia kalau you ingat masa sekolah dulu, kita dah belajar pasal relationship one to one, many to one, one to many and so on. So function ni, dia adalah function kalau relationship dia adalah one to one dan juga many to one. So selain daripada tu, so dia bukan adalah function. So you kena ingat, so dia adalah function kalau dia menghasilkan satu output saja. Dia tak boleh bila kita bagi input, output dia lebih daripada satu, so tu bukan consider sebagai function. Okay, untuk demonstrate dia, macam mana nak maksud saya by menghasilkan satu output. Okay, let's say kalau kita ada machine. So I have two machines over here. So machine number 1 and machine number 2. So machine number 1, apa yang saya buat adalah, okay, saya bagi input, saya bagi fruits, saya letak sugar and saya letak water. So what happen is that, daripada machine nombor 1, so kita hasilkan satu output which is going to be jam. Okay, contoh dia lah. So machine nombor 2 pula, saya bagi dia sugar, saya letak yeast, saya letak flour as the input. Saya masuk dalam mesin tu, apa yang berlaku adalah, so yang keluar adalah bread, pastries dan juga cake. So kalau kita banding antara mesin nombor 1 dengan mesin nombor 2 ni, yang mana satu consider function? So which one is a function? Mesin 1 ke mesin 2? Mesin 1. That's right. So untuk case ni apa yang berlaku adalah, so mesin 1 adalah considered sebagai function. So kenapa dia adalah function? Sebabnya bila kita masukkan dia, tak kisahlah berapa input sekalipun, so dia menghasilkan satu output saja. Dia ada satu hasil je. Satu nombor je yang boleh come out daripada function tersebut. And tu adalah untuk case ni, output kita adalah jam. Okay. Untuk mesin kedua pula, ni adalah contoh yang bila this is not a function. Kenapa dia not a function? Sebab bila kita letak output, instead of like menghasilkan satu output saja, kita ada lebih daripada satu output. In fact, for this case, kita ada 3 output. So maknanya, what happens is that, so this is not a function. Kalau lebih daripada satu output saja, so bukan function. Okay, in term of a relation, ni adalah yang you dah tengok masa sekolah dulu lah, masa kita belajar function dulu, relationship one to one and so on. So function adalah, dia consider adalah function kalau relationship dia adalah one to one. So maknanya, bila kita ada satu input yang menghasilkan output yang berbeza. Satu input boleh ada satu output saja. Ataupun many to one. Many to one ni maknanya kalau kita ada 2 input yang berbeza, boleh ada satu input yang sama. Tapi still, C dia boleh ada satu output je 3. D boleh ada satu output je 3. So B boleh ada satu output je 2 and so on. So kalau kita ada relationship macam ni, so maknanya dia adalah function. Okay, tetapi ni adalah one to many dengan many to many ni adalah relationship yang mana dia bukan function. Kenapa dia bukan function? So kalau kita tengok one to many ni, so apa yang berlaku adalah for the case of C, bila kita masukkan nilai C dalam kita punya function, dia menghasilkan 2 nilai yang berbeza. Dia boleh jadi 3, boleh juga jadi 4. So untuk case macam ni, so dia bukan function. Sama juga dengan case many to many. So many to many ni maknanya input yang berbeza boleh hasilkan output yang sama and banyak output yang sama. So contoh kat sini B ni kita boleh hasilkan 2, boleh hasilkan 3 juga automatically. So dia bukan adalah function. So remember, so bila function is a function, so bila dia menghasilkan satu output saja, output dia tu kena satu je, tak boleh lebih daripada satu.
Okay, sebelum saya cerita pasal function, saya nak cerita some basic stuff. Ni adalah basic stuff tapi ramai orang tak tahu. Even sampai student degree pun bila saya tanya benda ni, most of them dia tak tahu benda ni. So ni adalah benda basic. Okay, function sebenarnya kita instead of pakai F, kita boleh pakai apa-apa simbol. Saya boleh pakai P of X, saya boleh pakai H of X. Semua ni adalah function. Cuma yang paling common adalah kita pakai F of X. Ni sebutan dia F kurungan X ni. Ni bukan F darab X. So ni kita panggil dia sebagai F of X. Ni adalah in term of cara sebut. So bila saya kata F of X maknanya adalah F kurungan X. Sebenarnya F of X ni dia cerita pasal apa? Ni adalah nak kata, so F adalah function yang bergantung kepada X. So F depends on X. Nilai X F bergantung kepada nilai X. Okay, sama tak kalau kita tulis macam ni? So F adalah sama dengan X tambah 3. Okay, sebenarnya dua-dua ni adalah benda yang sama. Okay, cuma kalau kita ada ni, kita ada lebih input saja, kita ada lebih maklumat yang menyatakan F ni bergantung kepada X. Tapi kalau kita tulis dia F saja macam ni pun tak ada masalah. So dia adalah benda yang sama. Okay, F sama dengan X tambah 3. Okay, and variable, input kita ni kita panggil dia sebagai variable yang kat dalam ni. So variable ni kita boleh tukar dia macam-macam. So instead of pakai X, kita boleh pakai Y. So apa yang berlaku adalah, so kalau kita pakai variable X, kita kata F bergantung kepada X, so belah kanan kita punya function akan jadi in term of X. Tetapi kalau sekarang kita tukar dia dalam bentuk Y, so apa yang berlaku adalah kanan ni dia tukar dia jadi Y saja. So wherever you jumpa je X dalam equation tu, so sekarang dia adalah Y. So kalau kita tukar jadi F of Y, so dia adalah bersamaan dengan Y tambah 3. Sama juga kalau saya tukar dia jadi P, so maknanya belah kanan akan jadi in term of P. So ni adalah X, sekarang dia akan jadi P tambah 3. Ataupun kalau saya tukar dia jadi K tambah 1 sekalipun, so function ni jumpa je X, so now dia akan jadi K tambah 1. So therefore ni akan jadi K tambah 1 tambah 3. So variable tu kita sentiasa boleh ubah. And automatically kalau variable kat sini berubah, variable sebelah kanan pun akan berubah. Ikut kita punya variable dalam kurungan tu lah. Okay, so tu adalah idea kepada function. Okay, sekarang kita nak tengok. Tadi kita tengok in term of relationship kan, in term of mapping. Macam mana one to one, many to one. So sekarang kita nak tengok in term of function pula. Kalau kita ada function dan tulis dalam bentuk equation macam ni, macam mana kita nak identify? Dia adalah one to one, many to one ataupun one to many. Okay, I have saya punya first example adalah function that is considered as one to one. Maknanya satu input akan menghasilkan satu output. And setiap output tu adalah unik. Contohnya kat sini kita ada function f of x sama dengan 2x. Cuba kalau you tengok kat sini, kita punya x ni, dia adalah f of x sama dengan 2 darab x. So saya boleh ganti nombor dekat x tu. Okay, for example, katalah saya ganti x tu nilai dia adalah sama dengan 1. Maknanya dekat sini saya kena ganti 1. Dia akan jadi 2 kali 1 adalah bersamaan dengan 2. And untuk function yang kedua, so sekarang x ni nilai dia adalah 2. So 2 kali 2 adalah sama dengan 4. So for the case of 5, so saya akan ada 2 kali 5 adalah sama dengan 10. So ni adalah one-to-one relationship. Sebab satu, dia adalah untuk nilai yang berbeza, dia menghasilkan output yang berbeza. And output dia ada satu saja. Untuk setiap input ada satu output saja. So ni adalah contoh one-to-one. So kalau kita tulis dia dalam bentuk equation. And then relationship yang kedua adalah many to one. Ni adalah contoh many to one. Okay, so function f of x sama dengan x square. Sama juga dia punya konsep. So sekarang ni variable yang saya pakai adalah x. Sekarang kalau saya nak tukar dia jadi something else dalam bentuk nombor ataupun variable lain, saya kena ganti nilai x saja. For this case, kalau saya ganti saya akan dapat f3 adalah bersamaan dengan 3 square. So 3 square adalah bersamaan dengan 9. So kalau f negatif 3, so dia akan jadi negatif 3 square. So which is also going to be 9. So kenapa yang ni nama dia adalah many to one? Sebabnya nilai yang berbeza boleh menghasilkan output yang sama. Tapi dia still adalah function. Sebab setiap nilai ni ada satu output sahaja. So 3 ada satu je output, 9. Negatif 3 pun ada satu je output. So which is going to be 9. So ni adalah contoh relationship many to one. Okay, many tu sebab ni. So nilai yang berbeza boleh menghasilkan output yang sama. And then contoh yang terakhir, tapi contoh yang terakhir ni dia bukan function. So nama dia adalah one to many. Kenapa dia bukan function? Sebab dia boleh menghasilkan satu input, boleh menghasilkan lebih daripada satu output.
Okay, contohnya kat sini saya ada function f of x sama dengan plus minus square root of x. Sama juga konsep dia. So bila kita nak ganti x, belah kanan pun kita kena ganti x. So sekarang my x value, so nilai dia adalah bersamaan dengan 2. So kalau saya ganti dalam function, saya akan dapat so plus minus square root of 2. Tapi because of the plus minus kat sini, so maknanya nilai ni, so dia boleh jadi square root 2 and dia boleh juga jadi nilai negative square root 2. So ni adalah case one to many sebab bila kita ganti nilai 2, boleh menghasilkan dua output yang berbeza. So square root 2 dan juga negative square root 2. Okay, bila jumpa function yang macam ni, equation yang macam ni, dia bukan function. So remember function hanya untuk case one to one dan juga many to one sahaja. Itu adalah konsep function. Okay, kalau kita ada graph, macam mana kita nak test dia adalah function ataupun bukan function? So kita boleh buat test ni, nama dia adalah vertical line test. Ni kalau kita ada graph lah. So graph of the function kita nak test. Okay, function ke tak, kita pun buat vertical line test. So apa dia vertical? Vertical ni adalah menegak. So kita lukis line menegak. So kita tengok sama ada line tu disentuh dekat berapa titik dekat kita punya graph. For example here, kalau tengok example kat sini, ni adalah kita punya graph, kita punya function yang kalau merah ni. So kita pun draw a vertical line. So ni adalah kita punya vertical line. So kalau vertical line kita tu dia sentuh dekat graph hanya pada satu titik sahaja, so tu graph function tu adalah considered sebagai, that is considered as being a function. Okay, so function kalau dia sentuh satu titik saja. Okay, katakanlah kita draw vertical line. Okay, for example here, this is my vertical line. So what happen is that dia menyentuh lebih daripada satu titik. For this case, dia sentuh dekat atas ni and sentuh dekat bawah ni juga as well. So ni adalah not a function. Graph ni bukan graph function. Tapi yang ni, so yes, dia adalah graph of function sebab dia sentuh satu titik saja. Okay, ni adalah cara you nak test. Kalau you diberi satu graph, macam mana nak tahu yang dilukis tu, graph yang dilukis tu adalah function ataupun tidak. Okay, so nak just to test your understanding. So daripada yang contoh yang kita ada kat sini, A ni function ke tak? So is A is a function or not? Function. Yes, function. Okay, that's right. So for the case of A adalah function. So sebab bila dia sebenarnya bila kita lukis tu, kita lukis kat mana-mana sahaja. Contohnya, okay, katalah saya lukis kat sini, okay, sentuh satu titik saja. So yes, ni adalah function. So what about B? Bukan function. Function. Okay, B bukan function sebab katalah kita pilih, kita lukis kita punya vertical line kat sini. So dia akan sentuh 1, 2, 3, 4 lebih daripada satu titik dekat atas graph tu. Automatically ni bukan function. And last kali, ni kalau kita pilih lukislah kat mana-mana sekalipun vertical line tu. So kita hanya sentuh satu titik saja. So yes, the last one. So ni adalah function. So nama dia adalah vertical line test. Okay, ni adalah basic konsep function. Tapi sama macam saya cerita sebelum ni lah. So function ni dia boleh ada pelbagai variable. So kita bila kita pakai variable yang berbeza, kita hanya ganti belah kanan saja. For example, for this case, so kita pakai variable x. So f of x adalah sama dengan 3x square tambah 1. So katakanlah sekarang saya tak nak pakai x. Saya nak gantikan variable saya sebagai 2, sebagai constant 2. So maknanya kita akan ganti kat sini je lah. So f2 adalah sama dengan salin je balik, ganti dekat x saja. So 3 kali 2 square tambah 1. So kita boleh evaluate kat sini. So kita akan dapat nilai 4 kali 3 tambah 1. So that is going to be a value of 13. So tu adalah function f of 2. Okay, kata kita ganti dengan f of x tambah h pula. So konsep dia still sama. Kita hanya ganti tempat x ni saja. So kita akan salin balik 3. So jumpa x. Sekarang gantikan dia dengan x tambah h square. And then kat belakang jangan lupa tambah 1. Ataupun kalau saya nak tulis dia sekarang, tak nak f of x tambah h, nak jadikan dia f of 4 alpha tambah 2. So still the same concept. Jumpa je x sebelah kanan. So dia akan jadi 3 kali 4 alpha tambah 2 square tambah 1. So ni adalah konsep kepada function. Okay, so it's a very simple idea. Cepat tak nak buat kejap for this one. Okay, let's try the first one. Ni adalah contoh exercise. Kita buat nombor 1 je. Nombor 2 dengan nombor 3. So I leave it for you as your exercise. Okay, so sekarang try buat ni. Nombor 1, A, B dan juga C.
Okay, ada siapa-siapa dah dapat jawapan untuk A? -7. Okay, so A you dapat nilai bersamaan dengan -7, that's right. So apa yang kita buat adalah F of -3/4. So you pun gantilah sama dengan 8 kali -3/4 tolak 1. Pakailah kalkulator. So you akan dapat nilai -7. What about B? -8x tambah 7. Okay, betul. -8x tambah 7. So ni akan jadi 8 kali 1 tolak X tolak 1. And bila you simplify, you akan dapat -8x tambah 7. Okay, sebab ni akan jadi 7 tolak 1. And the last one. So apa dia nilai K? K sama dengan 1/2. Okay, K sama dengan 1/2. So untuk case ni, apa yang you kena buat adalah first, kita kena tulis dulu F of K. So ganti dekat sini. Ni adalah F of K. So bila F of K, so ni jadi K. So ni pun akan jadi K. So dia adalah 8K tolak 1 bersamaan dengan 3. So 8K adalah sama dengan 4. So you akan dapat K adalah bersamaan dengan 1/2. Okay, so that is how you do calculation. Ni adalah basic konsep untuk function. You akan boleh buatlah the rest nombor 2 dengan nombor 3. So jawapan pun dah ada kat atas slide ni. So you can check the solution later. Okay, next. Another important idea about function adalah this term. So domain dan juga range. So domain ni sebenarnya kalau kita cerita pasal fx tadi. Okay, katalah saya ada function f of x sama dengan x tambah 1 ni. So apa dia domain? So domain ni adalah nilai yang kita boleh ganti kat sini. Nilai apa yang kita boleh ganti kat situ? Okay, so tu adalah domain. Range pula, so what is actually a range? So range adalah kalau kita kira ni, kalau kita ganti apa-apa nilai x kat sini, x tambah 1, kita pun kira dapat berapa, tu adalah kita punya range. So that is the concept of domain dan juga range. And kalau kita lukis graf pula, so kalau you remember, so if we sketch a graph, ni adalah kita punya paksi x, ni adalah kita punya paksi y. So domain refer kepada paksi x. Sama macam tadi lah. So dia refer kepada x. Domain ni dia refer kepada nilai mana yang graf kita cover dekat atas paksi x. And untuk range pula, dia refer kepada nilai apa yang cover untuk paksi y. So tu adalah konsep kepada domain dan juga range. Dia nilai nombor apa yang kita cover. Okay, so according to the formal definition, dia kata domain, apa dia domain? Adalah set of values that can go into the function. So nilai apa yang kita boleh ganti kat sini? So tu adalah kita punya domain. Sebab kadang-kadang function dia ada restriction. So what do I mean by restriction? Contoh dia, kalau kita ada square root, katalah kita ada square root of x, you kena ingat square root dia tak boleh nilai negatif. So x kat sini kena nilai yang lebih besar atau sama dengan kosong. Square root kosong tak ada masalah. Square root kosong sama dengan kosong. Okay, square root 2 pun tak ada masalah. So kalau di calculator you dapat nilai. Kita tapi square root of -1, square root of -2 atau dalam kata lain, no nombor negatif. So apa yang berlaku adalah, so calculator you akan bagi error. Okay, sebab dia akan dapat complex number. So kalau kita ada square root of negative akan dapat complex number. So therefore, you kena ingat, tu adalah restriction yang kita kena consider bila kita nak cari nilai domain. Okay, square root tak boleh jadi nilai negatif. So apa lagi restriction? I think in term of log and such, tak apa. As we go, nanti kalau saya ingat, saya akan cerita balik. So apa lagi restriction in term of numbers? Okay, so tu adalah domain. So codomain adalah the set of values that may possibly comes of a function. So codomain ni nilai yang mungkin keluar. Okay, contohnya, kalau saya lukis graf. So let's say ni adalah saya punya graf. Ni adalah x, ni adalah kita punya y. So saya lukis saya punya graf ni. So ni adalah daripada -3 sampai 3. So -3 sampai 3 ni, ni adalah codomain. This is refers to the codomain sebab dia adalah nilai yang mungkin keluar daripada kita punya graf. So katakanlah saya pun lukis lagi kita punya graf. So graf saya simple je. So graf straight line macam ni. So kat sini adalah nilai 1. Kat bawah ni pula dia dekat nilai -1 saja. Okay. Nilai yang di cover oleh kita punya graf. So graf kita ni cover nilai daripada -1 sampai 1 saja. So tu adalah range. Tu adalah beza antara codomain dengan range. Codomain ni nilai yang mungkin keluar tapi mungkin itu juga tak ada sebenarnya nilai tu. Range nilai yang confirm. So graf kita memang cover nilai tersebut. Tu adalah range. Okay, in term of kalau kita lukis dia in term of set, ni adalah domain, codomain dan juga range. So input kita, so that is going to be our domain. So for this case, domain kita semua ni lah A, B, C dan juga D. So kita pakai as our input. Codomain as I mentioned just now, nilai yang mungkin keluar as our output. So semua yang ada kat sini,
So that is considered as being our codomain. Tapi range adalah nilai yang confirm keluar saja. So bila kita masuk A dapat 1, bila masuk B dapat 2, bila masuk C dengan D dapat 3. So yang ni sahaja yang considered sebagai kita punya range. Okay, so that is the difference antara codomain dan juga range. Tapi codomain ni sebenarnya not very common. Dalam function codomain ni sebenarnya kita tak berapa penting je sangat. So setakat ni soalan saya rasa adalah kita tanya codomain. Tapi in real life punya situation yang paling penting adalah domain dan juga range. Codomain jarang kita pakai. Okay, so the definition in a relation, so the set of all values, ni definition apa ni? So, okay, so the dependent variable y adalah range. Okay, ni dia cerita apa dia domain dengan range. Okay, exercise kat sini dia kata find the domain and range of the following function. So, macam saya cakap tadi, domain adalah refer kepada nilai yang kita boleh masuk dalam kita punya function. So, nilai kat sini, so which now refer kepada nilai x. And range adalah kalau kita ganti nilai x dalam function ni, so nilai apa yang akan keluar. So tu adalah kita punya nilai range. And nilai untuk domain dengan range ni, domain ni kita boleh identify based on function yang dibagilah. Tapi range ni paling common kita identify menggunakan graph. Sebab tu, so dalam topik 6.4 nanti, so kita akan belajar macam mana nak lukis graph. So daripada situ kita akan identify. So apa dia domain, macam mana nak identify domain dengan range daripada graph. Sebabnya kalau kita ada nombor macam ni, so paling senang nak identify adalah menggunakan graph. So let me give you some idea. So macam mana nak buat benda tu. Okay, so domain untuk case ni memang very obvious sebab dia dah mention dekat sini. So nilai x untuk function ni, dia boleh jadi nombor antara negatif 1 hingga 3 saja. So for this case saya boleh tulis terus. Okay, apa kita punya domain. So domain for this case adalah daripada negatif 1x. Nilai dia boleh jadi daripada negatif 1 sampai 3. Ataupun instead of tulis macam ni, kita boleh juga pakai set notation. So bila kita ada tanda equal macam ni, kalau you ingat, I'm sure you have dah belajar dah sebelum ni, in term of sign close bracket dan juga round bracket. So kalau kita ada notation ni, kita nak pakai close bracket ke round bracket? Close. That's right. So kalau ada tanda sama dengan tu, so maknanya kita kena pakai close bracket. Anyway, you dah belajar kan dalam inequality. So instead of writing it like this, so kita boleh juga tulis dia dalam bentuk bracket tu. So for this case dia akan jadi negatif 1 sampai 3. And sebab negatif 1 dengan 3 tu dua-dua termasuk, so kita akan pakai kiri kanan dua-dua adalah close bracket. You tulis mana-mana pakai yang ni pun, so dua-dua adalah betul. Okay, and then so macam mana nak cari dia punya range? Sebenarnya kita boleh cari dia punya range dengan ganti nilai. Kita boleh cari. Okay, so f, kalau f adalah negatif 1, so kita pun ganti kat sini. X ni negatif 1, so kita akan dapat 3 tolak 3 kali negatif 1. So saya akan dapat nilai 6. Okay, itu adalah nilai paling kecil. Nilai paling besar pula, so kalau kita ganti F sama dengan 3, so kita akan dapat 3 tolak 3 kali 3. So that is going to be a value of 9. And even kalau kita lukis pun graf ni, kalau you tengok ni X dia kuasa 1. Ni adalah graf linear, graf garis lurus. Tapi, okay, in term of Y sama dengan MX tambah C, so kita punya graf ni adalah Y sama dengan negatif 3X tambah 3. So kalau you tengok in term of kecurunan dia, so graf ni kecurunan dia adalah negatif 3. Kecurunan dia negatif. So graf ni kalau kita lukis dia akan turun macam ni. So dia start dengan negatif 3, 9 for example let's say. So graf ni akan lebih kurang macam ni lah. So this is how the graph looks like. Okay. So kalau kita nak refer kepada dia punya range, ingat so range refer kepada paksi Y. Nilai dekat paksi Y. So dekat nilai kat sini negatif 1. So nilai Y adalah bersamaan dengan 6. Sorry, this is not how the graph looks like. So graph ni akan turun. So I akan dapat 6. So ni negatif. Sorry, I silap kira kat sini. Yeah, that's right. Thank you very much. So kat sini sepatutnya nilai dia. So bukan ni 3 tolak 9. So nilai ni negatif 6. So kalau I lukis balik my graph ni. So katakanlah kat sini negatif 1 and somewhere over here is going to be a value of 3. So dia akan jadi macam ni. Okay, so dia akan turun macam tu. So kat sini nilai dia adalah bersamaan dengan it's going to be a value of 6. Kat bawah ni ada value of negative 6. So kalau kita tengok apa kita punya domain, ni adalah kita punya domain. Kalau refer kepada graph. So yang kita lukis ni, okay, dia masuk dalam X dekat mana? Negatif 1 sampai 3. So that is going to be our domain.
And kita punya range pula, so kita punya line ni dia cover daripada 6 sampai -6. So therefore for this case, so kita punya range adalah daripada -6 sampai 6. So kenapa saya pakai simbol termasuk? Sebabnya bila kita ganti nombor ni termasuk, automatically yang ni pun nombor tu pun adalah termasuk. So range dia adalah daripada -6 sampai 6. So kita boleh je ganti nilai satu-satu. So 3, 2, 1, 0 and so on, tengok nilai dia berapa. Tapi kalau nombor dia sikit tak apa. What if kalau range dia daripada 1 sampai 100, takkanlah nak ganti semua nilai daripada 1 sampai 100. So that is why the easiest way untuk cari range adalah dengan menggunakan graph. You lukis graph, you identify. So graph tu di cover daripada mana sampai mana. So that is going to be your domain and range value. Okay, sama juga dengan konsep yang kedua ni. So I ada graph f of x sama dengan x square tambah 2. So what happen is that for the case of dia punya domain, dia dah bagi tahu dah. Kita hanya akan pakai x yang nilai dia adalah lebih kecil daripada 6. So automatically domain boleh tulis. So what is going to be the domain? So domain adalah apa-apa nilai x yang lebih kecil atau sama dengan 6. Ataupun kalau yang nak tulis in term of set notation tu. So nombor yang lebih kecil daripada 6, 6 paling besar. So 6 is going to be the biggest value. And nombor paling kecil ni kita tak tahulah. So dia boleh extend sampai negative infinity. And remember bila kita pakai infinity, tak kisahlah negative infinity ke positive infinity. So kita sentiasa pakai round bracket. Sebabnya kenapa round bracket? Sebab kita tak tahu nilai tu dia berhenti dekat mana. So negative 2 billion ke, negative 3 billion ke. So we have no idea. So kita tak tahu exact value. Sebab tu bila kita pakai infinity, kita akan pakai round bracket. Tak kisah positif ataupun negatif. Okay, x square tambah 2 ni kalau I lukis, so this is how the graph is going to look like. So x square tambah 2 di graph senyum. So dia punya intersect, it's going to be at a value of 2. So kalau kita ada nilai x sama dengan 6, for example somewhere over here. So ni adalah x sama dengan 6. So kalau I ganti f of 6, kita akan dapat 6 square tambah 2. So that is going to be a value of 38. So maknanya kat sini somewhere over here. So ni nilai dia adalah bersamaan dengan 38. Okay, so sekarang bila kita nak refer range value, kita tak nak ambil semua graf ni. Kita hanya nak tengok bila x lebih kecil daripada 6 saja. So ni, kat sini je. So graf kita pula ni. So this is our graph bila x lebih kecil atau sama dengan 6. Okay, bila x lebih kecil atau sama dengan 6, so kalau you tengok apa nilai yang dia cover dekat atas kita punya x-axis ni. So nilai paling kecil dia adalah bersamaan dengan 2. So ni nilai paling kecil yang dia cover sama dengan 2. So bila kita tulis kita punya range, so nilai paling kecil adalah 2. Tapi graf ni dia bukan berhenti kat sini tau. Dia extend. Dia akan panjang lagi sampai infinity. So sebab tu range dia adalah daripada -2 sampai infinity. So this is just for you to get the idea first. Nanti bila kita discuss 6.4, saya akan tunjuk in detail. Saya akan explain lagi macam mana nak cari domain dengan range menggunakan graph. Sebab nanti kita akan discuss sekali macam mana nak lukis graph linear, quadratic, cubic, log, exponential and so on. Okay. So tu adalah idea untuk domain dan range. Okay, and then let's proceed to topic 6.2. Tu ada saja introduction. 6.1 settle. So 6.1 you hanya tahu macam mana consider as a function. So dia kena ada satu output saja. And then what is the domain and range? Tu adalah subtopik untuk introduction. Okay, untuk subtopik 6.2 ni pula. So tajuk dia adalah operations on functions. I'm pretty sure you are a pro at this. Sebab ni adalah benda yang sangat basic. Okay, dia adalah operation yang melibatkan function. Operation macam biasalah, mathematical operation. So dia melibatkan tambah, tolak, darab, bahagi yang melibatkan function. Okay, according to the rule, so kalau function f tambah gx, kita boleh separatekan dia. Kita boleh tuliskan dia sebagai function fx tambah gx. And kalau kita ada f tolak gx, kita boleh asingkan dia sama juga macam tambah. So separately, so dia adalah function fx tolak gx. So darab pun boleh. So kalau kita ada function f.gx, okay, produk ni dia ada dua cara tulis. Satu adalah dia tulis f.gx. Ni yang adalah produk f darab g. Ataupun kalau dia tak tulis dot tu pun, kalau dia tulis fg macam ni pun, okay, tu maknanya adalah f darab dengan g. Okay, and kalau kita ada function macam ni, bila darab, macam biasalah bila nak kira, kita darab fx dan juga gx. So daripada hasil darab tu, outcome dia, so tu adalah hasil product of our functions. And then we also have quotient. So quotient ni maksud dia adalah bahagi. So if you come across f over gx macam ni, kita boleh separatekan dia sebagai fx bahagi dengan gx.
Okay, so that is going to be operation of function. So let's have a look at a couple of examples. So I akan tunjukkan you a few examples. Okay, so here kita ada 3 function yang berbeza. So function nombor 1 adalah fx sama dengan x tolak 6. Sekejap I mute dulu mic tu. Mic siapa tu yang tak mute? Okay, so kita ada 3 function yang berbeza. So function yang pertama adalah fx sama dengan x tolak 6. So function yang kedua adalah gx sama dengan x square tolak 2x tambah 1. So dia adalah quadratic function. Dan function yang ketiga adalah rx sama dengan square root x tolak 5. You jangan kata bila tengok square root tu rasa macam berdebar, no. So it's going to be the same idea. Okay, let's start with the first one. Okay, the first one adalah a very simple example. So kita just nak tahu, so apa dia f tambah g of x. So as we have seen before, kalau we come across this, kita boleh separatekan dia. So basically when we do the operation, so ni adalah operation f of x tambah g of x. So you pun salin lah. So apa dia f of x? So f of x according to our function adalah x tolak 6. So tambah g of x according to function adalah x square tolak 2x tambah 1. So jangan tinggal macam ni. So apa-apa term yang kita boleh simplifykan dia. So dan selalunya bila kita buat function ni, kita akan susun kuasa dia daripada paling besar kepada paling kecil. So kat sini kuasa paling kecil adalah besar adalah x square. So I'm going to start with x square. And then kat sini ada x tolak 2x. So that is going to be negative of x. And then for the constant kita ada negative 6. So tambah 1 that is going to be negative of 5. So ni adalah function f tambah g x. Tambah saja. And then for the second example, kita ada f tolak gx. Yang ni bila you ada tolak, be very careful because of the minus sign. So ni according to the rule, dia sama juga dengan f of x tolak g of x. So salin f of x. Okay, yang ni saya, kalau yang atas ni kalau you tak nak buat kurungan pun tak apa. Tapi yang kat bawah ni tolong buat kurungan. Kenapa? Because of the minus sign over here. Sebab I takut you tak nampak benda tu. And automatically your calculation, your algebraic manipulation akan jadi salah lah. So it's a good idea to put a bracket around. So f of x adalah x tolak 6. So tolak dengan g of x. So that is going to be x square tolak 2x tambah 1. So sama juga operation dia macam tadi. So bila kita simplify, yang ni akan ada negative x square. So don't forget about the negative. Yang ni akan jadi x tolak negative 2x. So that is going to be a positive of 3x. So negative 6 tolak 1, that is going to be negative 7. So tu ada kita punya function f tolak gx. And then kita ada operasi darab. Dia sama juga. So it's going to be the same idea. So f kita tahu that this is going to be equivalent to fx darab dengan gx. Ni adalah operasi darab. So you pun gantilah. So fx adalah x tolak 6 and gx is going to be x square tolak 2x tambah 1. Okay. And then what you have to do is jangan tinggal macam ni. So expand the bracket. So let's start with the x first. I akan darab dengan each of the term. So I akan dapat x cube tolak 2x square tambah x. Okay, that is going to be when we multiply dengan x. Sekarang each of the term darab pula dengan negative 6. So kita akan dapat negative 6x square tambah 12x tolak 6. And then simplify. So apa yang boleh simplify? Simplify. So kuasa paling tinggi adalah x cube. And this 2 over here. So I akan dapat negative 8x square. So 1 tambah 12, I akan dapat 13x. And the constant is going to be negative 6. So tu adalah hasil darab. And bahagi pun boleh buat juga. So for this case, I ada function g over rx. Kalau kita separate, dia adalah gx over r of x. So apa dia function g of x? So g of x adalah x square tolak 2x tambah 1 over r of x square root tadi. So dia adalah square root of x tolak 5. Yang ni kita tak boleh buat apalah. So tak boleh nak simplify. So just leave it as it is. Tapi kalau benda tu kita boleh expand and simplify, tolong simplify. Okay, and the last one, so E ni saja je tambah. So ni I nak cari apa dia function f tambah r of 9. So f tambah r of 9. Okay, kalau kita jumpa yang macam ni, yang mana instead of using variable, so kita nak ganti constant, tak kisahlah dia 9 ke 0 ke 1. Okay, ada 2 cara for you to do this. Okay, cara yang pertama adalah, so bila kita start dengan kita punya calculation, kita cari dulu apa dia f tambah rx. Okay, ni cara nombor 1. So for this case, saya akan ada f of x tambah r of x. So apa dia f of x?
So f of x is given by x tolak 6. So ni akan jadi x tolak 6 tambah Rx adalah square root x tolak, berapa tadi? X tolak 5. Okay, ni adalah kita punya function f tambah r. Okay, and then lepas you dah dapat f tambah Rx, barulah you convert kepada f tambah R9. Okay, sekarang jumpa je x dalam kita punya function, kita gantikan dia dengan 9. So sekarang kita ada 2x belah kanan, so dua-dua x tu pun kita kena ganti. So akan dapat 9 tolak 6 tambah 9 tolak 5 square root. Dan kalau kita simplify ni akan dapat 3 tambah, ni akan jadi square root of 4, so which is going to be 2. So jawapan dia adalah bersamaan dengan 5. So ni adalah cara yang pertama. Okay, cara yang kedua, so apa yang you boleh buat adalah, so instead of cari f tambah Rx, tak perlu. So you don't have to do that. So straight away, so kita tulis, so f tambah R9 adalah bersamaan dengan F9 tambah R9. Kita terus cari. So then you pun gantilah siap-siap. So apa dia F9? So kita punya Fx adalah x tolak 6. So F9 akan jadi 9 tolak 6. And R9 pula, R9 adalah square root x tolak Rx adalah square root x tolak 5. So R9 adalah square root 9 tolak 5. Dan sama juga you akan dapat nilai 5. So either way pun you buat, mana-mana pun tak ada masalah. Tapi saya personally rasa yang this method is actually easier. Sebab you tak payah go through all the process. You tak payah ni nak cari apa dia f tambah Rx, baru nak ganti and so on. Tak payah. So you can evaluate straight away. So ganti apa dia nilai constant tersebut. Tapi kalau you rasa this one, you rasa confident untuk buat calculation you using the first method, this up to you, tak kisah mana-mana. Okay. But kalau kita banding method 1 dengan method 2, so method 2 akan jadi much shorter. And calculation ni, dia sebenarnya lagi pendek lagi bagus. Sebab bila dia lagi pendek, so it minimize you punya risk untuk buat mistake. Okay, and this is going to be for exercise. I think I rasa tak ada masalah kot you nak buat exercise ni. I just leave it to you. Later bila kita habis kelas nanti, tolong try this exercise and this is going to be the solution. Ini you try buat sendirilah. Sebab I think it's a very simple one. Okay, next I nak proceed dengan composite function. But the thing is that, so kita dah discuss dua subtopik dah. Kita rehat dulu kejap. I pun nak minum air dulu sekejap. So sekarang pukul 8.54. So let's rest for a bit. Let's take 5. Kita sambung balik pukul 9. 9 tepat kita sambung balik.
Okay, so let's continue. Okay, so topik 6.3. So kita akan discuss tentang composite dan juga inverse function. So composite dan inverse function ni pun saya confident. So you dah pernah tengok dah sebelum ni sebab saya ingat saya pun dah belajar masa tingkatan 4. So macam mana nak cari composite dan juga inverse function. Okay, let me give you the idea. So apa sebenarnya composite function? So as I mentioned to you before, katakanlah kita ada function f of x sama dengan x tambah 2. Ni dia tak semestinya dalam bentuk x. Kita boleh tukar dia dalam bentuk apa-apa saja. Contohnya saya nak tukar dia jadi f of p. So automatically dekat belah kanan ni mana-mana yang ada x tu dia akan jadi p lah. So now dia akan jadi p tambah 2. So the same idea untuk composite function as well. Untuk case ni apa yang berlaku adalah kita tukar variable. So daripada x jadi p. Tapi instead of gantikan function kita tu dengan variable yang berlainan, kita boleh juga akan masuk function in terms sebagai kita punya variable. For example, instead of having p, saya boleh letak juga another function, katalah function tu adalah g of x. So maknanya automatically what happen is that there's going to be the same drill, the same idea. So dekat mana yang kita ada x tu, kita akan gantikan dia sekarang dia akan jadi g of x. Sekarang dia akan jadi g of x tambah 2. So ni adalah idea kepada composite function. Composite function ni maksud dia, kita akan masukkan satu function dalam function yang lain. Okay, so nama dia adalah composite function. Okay, tapi composite function ni order matters. So apa maksud dia order matters? Sama ada h yang masuk dalam g ataupun g yang masuk dalam h, tu nilai dia output yang kita akan dapat, the outcome akan jadi berbeza. Jangan expect kalau kita masukkan h dalam g sama dengan kalau kita masukkan g dalam h. So it's going to be a different function. Okay, so for the case of composite function, order matters. Okay, let's have a look at an example. So sekarang saya ada 3 function yang berbeza. So 3x square tambah 1, gx sama dengan square root x kuat 7 and hx sama dengan 1 per x. Saya tak nak tunjuk banyak. Probably I'm going to pick only 2 of this. Sebab as I mentioned to you just now, ni adalah revision. I takut kalau I tunjuk banyak, you bosan sebab dia benda sama. Okay, let's start with the first one, A. So untuk A, so I ada f dot gx. And untuk composite function ni ada 2 cara nak tulis. Cara pertama adalah so pakai dot ni lah. So dot yang besar ni adalah composite function. Okay, you jangan tertukar dengan produk. Produk kita pakai dot kecil. F dot gx. Yang dot yang nampak tak nampak ni, ni nama dia adalah untuk produk. Tapi kalau dia pakai dot bulat macam ni, so bulat yang kosong kat dalam, so tu adalah simbol yang kita pakai untuk composite function. And selain daripada pakai simbol ni, kita boleh pakai simbol ni, F kat dalam dia adalah GX. So kalau kat dalam tu ada kurungan, kita pakai square bracket macam ni. So ni maksud dia adalah composite function. So kita akan ganti GX dalam F. Okay, so this is what we're doing over here. So for this case, kita akan gantikan function GX dalam F. So it's going to be the same idea of apa yang kita dah buat sebelum ni. So according to what we have at the top, so fx adalah bersamaan dengan 3x square tambah 1. Sekarang I tak nak pakai x dah. I nak gantikan dia dengan g of x. Maknanya apa-apa x yang kita jumpa belah kanan, sekarang dia akan digantikan dengan g of x. So therefore for this case, kita akan dapat sama dengan 3 kali g of x square tambah 1. Apa di g of x? So according to the function at the top, so g of x adalah bersamaan dengan square root x tolak 7. So kita pun gantilah. So kita akan dapat 3 kali square root of x tolak 7 square tambah 1. Yang ni kita boleh simplify. So jangan tinggal macam ni, simplify. Sebab kita tahu bila ada square root dan juga square, so square root ni dia adalah kuasa setengah. So bila kita squarekan dia, maknanya kita darab dia dengan setengah, automatically dia akan neutralize, dia akan jadi kuasa 1. So ni akan jadi 3 darab x tolak 7 tambah 1. Which if you were to simplify, you akan dapat 3x. So ni akan jadi negatif 21 tambah 1. So that is going to be a negative of 20. So that is going to be our function, composite function of fgx. Okay, and last kali saya nak tunjuk adalah example D. Okay, for the case of example D, instead of ada nombor dekat menggunakan variable x ataupun y or p and so on, here kita akan gantikan variable kita tu dengan nombor and it's going to be a number of 11.
Okay, sebenarnya untuk buat ni, untuk tackle ni, sama juga macam yang saya tunjuk example tadi. Yang dalam for the case of tambah. Is it tambah? I'm not sure. But the case yang saya kata constant nanti, tadi ada dua cara macam mana kita nak handle. Okay, cara yang pertama adalah, you boleh cari, so apa dia h of gx. Okay, lepas dah cari h of gx, barulah kita ganti. So cari apa dia h of g of 11. Maknanya dah dapat ni, barulah ganti. So, X adalah sama dengan 11. Itu adalah cara yang pertama. Okay, cara yang kedua, yang saya nak tunjuk cara kedua. Dan saya rasa cara kedua ni adalah cara yang lebih senang. So, apa yang kita boleh buat adalah, kita cari siap-siap. So, apa dia G of 11? So, according to the function, okay, apa dia function Gx saya? So, Gx adalah square root of X tolak 7. So, kalau G of 11, so dia akan jadi square root of 11 minus 7. So, ni akan jadi square root of 4. Square root of 4 nilai dia adalah bersamaan dengan 2. So, maknanya bila kita ganti dekat sini, so kita ganti kat sini, kita dah dapat lah. So, G11 tu nilai dia adalah bersamaan dengan 2. So, that is why, so bila kita nak cari apa dia H of G of 11, so dia bersamaan dengan H of 2. Okay. So maknanya ganti sahaja 2 dekat function H ni. So ni adalah Hx adalah 1 per X. So sekarang kalau H2, so dia akan jadi bersamaan dengan 1 per 2. So straight away kita dapat nilai. So ni adalah 1 per 2. Okay. So bila you ada nilai constant yang you kena ganti, sebenarnya dia lebih senang kalau you ganti siap-siap constant tu. Barulah you evaluate the function. So it's going to be simpler that way. So kalau you nak cari yang ni dulu pun tak ada masalah. Tapi dia akan jadi a bit complicated lah. You kena cari yang ni dulu. Then baru you ganti X sama dengan 11. It could be a bit longer compared to bila you ganti siap-siap macam ni. So calculation you akan jadi dalam bentuk nombor. And dia adalah nombor yang simple. Okay. So that is going to be the idea of composite function. And saya rasa you dah tahu dah macam mana nak buat composite function ni. So tak ada masalah sangat. But we can do one exercise. Ini I tutup lah dia punya jawapan ni. Or I can simply erase this. Okay. So I nak try you buat. So try to do A and B. Cuba buat A dengan B. So tengok dapat apa-apa. Okay, ada siapa dah dapat composite function untuk A? 4 over X square. Okay, you dapat 4 over X square. 16 per Actually, it's going to be 16 over X square. You tak lupa nak square dekat atas sebabnya. Okay, bila H composite function of half of Gx ni. So, maknanya dia akan jadi H of Gx macam ni. Kita pun gantilah. So, dia akan jadi H of apa kita punya Gx. So, Gx kita adalah 4 per X. So, 4 kita ganti 4 per X. So, for this case, Hx adalah X square. So, sekarang H of 4 per X akan jadi 4 per X square. And remember, bila kita ada square macam ni, dua-dua nombor atas bawah ni kena squarekan dia. So, therefore, dia akan jadi 4 square adalah 16. Kat bawah, X square adalah bersamaan dengan X square lah. So, jawapan dia patutnya dapat 16 per X square. So, what about B? 81. Okay, so B akan dapat 81. So as I mentioned to you just now, untuk kalau yang ada constant macam ni, ada dua cara nak buat. Okay, cara paling senang adalah you tulis dia macam ni. So H of 3. So kita cari dulu siap-siap. So apa dia H of 3? So H of 3 adalah bersamaan dengan, okay, sekarang ni 3. So dia adalah 3 square. So that is going to be a 9. So sekarang maknanya you nak cari H of 9.
So each of 9 sama juga macam tadi. So kat sini akan jadi 9. So 9 square. So that is going to be an 81. Okay. Ataupun kalau you nak cari apa dia h of hx dulu pun boleh, tak ada masalah. But this is going to be quite complicated lah. Dia lagi complicated daripada bila kita terus ganti nilai. So bila kita ganti nilai tu dia lebih senang. So we are only dealing with constant. So instead of kita kena deal dengan variable. Okay, ni adalah for the case yang okay, what happened. Ni adalah jawapan. Let me erase that first. I don't know what happened to my iPad hari ni. Dia macam hang sikit. Okay, ni adalah for the case of okay, kita diberi satu function. So we have composite function for this case. So kita ada f of gx dan juga g of fx. And kita diberi salah satu function saja. For this case yang dibagi dalam soalan ni adalah f saja. So what you have to do adalah kita kena figure out so apa dia function yang lagi satu. So this is a very common question as well. And ni pun zaman saya dulu pun memang it's a very common soalan untuk soalan SPM. And I'm pretty sure you know this as well. You have come across this. Okay, contohnya untuk A. Sekarang dia kata, so f of gx adalah bersamaan dengan 2x square tambah 5. So f function gubahan between f and g. So I can write this as f of gx. So sama juga notation dia macam ni. So maknanya, so saya akan gantikan gx dalam f. So apa dia f? So kita dah tahu f adalah bersamaan dengan 4x tambah 3. So kalau kita ganti gx, dia akan jadi 4. So ni adalah x. So I'm going to replace it now by gx. So dia akan jadi 4gx tambah 3. So that is going to be my f of gx. And according to the rule, according to the apa yang kita dah diberi dalam soalan, so f of gx ni dia akan jadi function 2x square tambah 5. So kita boleh samakan. So 4gx tambah 3 dia adalah sama dengan 2x square tambah 5. So kita pun boleh simplify sebab sekarang so apa yang kita nak buat adalah soalan ni dia suruh kita cari apa dia function gx. Kita pun simplify lah kiri kanan. So 3 bawa ke belah sana. So kita akan dapat gx adalah bersamaan dengan so 2x square tambah so 5 tolak 3 dapat 2. And 4 ni kita pun bawa ke belah sana. So darab so dia akan jadi bahagi. Ataupun kalau kita simplify so kita akan dapat x square tambah 1/2. So this is going to be our function gx. Okay. So ni kalau kita nak cari function yang kat dalam. Nak ganti. So this is going to be much easier daripada kalau kita nak ganti function yang nak cari function yang dekat luar. So which is what we are going to do for B. Okay, untuk B ni kita diberi g of fx sama dengan x square tambah 1. So kita dah tahu dah function kat dalam ni dia adalah 4x tambah 3. But now kita kena cari apa dia function g. So this one is going to be a bit more complicated. So let me write over here. So g dot fx adalah sama dengan x square tambah 1. Okay, so if I were to write it in terms of an easier form, I will tulis dia sebagai g of fx okay, adalah sama dengan x square tambah 1 ataupun kita dah tahu dah so apa dia function f ni. So kita boleh ganti. So g of apa tadi function dia 4x tambah 3. So kalau kita ganti 4x tambah 3 kat dalam g, so sepatutnya kita akan dapat function x square tambah 1. Sekarang kita kena figure out so apa dia function g. Tapi yang ni you jangan pula pergi bahagi ambil yang ni bahagi pergi belah sana. No, it doesn't work that way. Ingat yang ni dia bukan bahagi tau. Bukan operasi darab. Ni bukan g darab 4 tambah 3. Ni adalah g of x. X tu kita tak bahagi. Yang ni dia bukan darab. Okay. So maknanya you kena ganti function ni kat dalam g. Baru you akan dapat x square tambah 1. Tapi macam mana nak tahu apa dia function g? Okay, first benda yang kita akan buat adalah kita akan simplify function kat dalam ni. So instead of tulis dia sebagai 4x tambah 3, kita akan simplifykan dia. So let's write it as y. So kita akan let y adalah sama dengan 4x tambah 3. Okay.
And then lepas dah tulis macam ni, kita akan cari apa dia X. Kita susun balik saja kita punya equation. So X adalah bersamaan dengan Y tolak 3 bahagi dengan 4. So that is going to be our X. Sekarang bila kita dah dapat information ni, yang ni kita simplifykan dia sebagai Y, and kita dah dapat X, kita akan ganti balik dalam kita punya original equation. Okay, what do I mean by ganti balik dalam original equation? So 4X tambah 3 ni, so kita dah gantikan dia sebagai Y. And belah kanan ni X ni, kita akan gantikan dia dengan yang kita dah cari. X sama dengan Y tolak 3 per 4. So sekarang dia akan jadi, so Y tolak 3 per 4 square tambah 1. So yang ni kalau I tak nak simplify pun, I boleh biar je dia macam tu. So just be like this. Ni adalah kita punya function dalam bentuk Y. Ni adalah G of Y. Okay, tapi masalahnya sekarang, untuk soalan kita tak nak G of Y. Tapi yang kita nak cari adalah G of X. Okay, it's going to be the same idea macam yang saya tunjuk tadi. So all we have to do adalah, so kita jumpa saja Y dalam kita punya equation. So kita akan gantikan dia dengan X. So ni akan jadi X tolak 3 per 4 square. So tambah 1. So that is going to be our function of Gx. So if you do the operation, kalau you ganti balik, buat balik G of fx ni, you akan dapat simplify. So you akan dapat lah. So nilai dia adalah bersamaan dengan X square tambah 1. Okay. So basically kalau you jumpa case macam ni, idea dia adalah first kita kena simplify benda yang kita sepatutnya ganti instead of tinggal dia dalam bentuk tu. So jadikan dia sebagai variable lain. For example, you can let it as being Y. So daripada Y tu, cari balik dia punya variable yang belah kanan. For this case, it's going to be X. Kemudian ganti balik dalam original equation. So ni adalah cara macam mana kita nak deal kalau kita jumpa equation yang kita kena cari function dekat depan. Kalau kita ada composite function. Okay, I think it's better way kalau you buat exercise. Okay, why don't you try both of this? Okay, cuba buat yang ni. A dan juga B. So we have f of gx sama dengan x square tambah 1. So cari apa dia g dan juga apa dia f. Salin dulu soalan tu. Kejap lagi saya tunjuk balik saya punya calculation kat atas supaya you boleh refer. But first copy down the question. Okay.
Ada siapa-siapa dah dapat A? Negatif X kuasa 2 per 2. Okay, negatif X kuasa 2 per 2. Itu adalah G of X. That's right. Itu adalah untuk A. Okay, untuk B ada siapa-siapa dah dapat jawapan? So B ni simple je dia punya calculation. X kuasa 2 tolak 6X tambah 10. Okay, so X kuasa 2 tolak 6X tambah 10. That's right. Okay, itu adalah jawapan untuk B. Ni kalau you tak sempat nanti you catch up balik lah. You buat balik exercise. I'm going to give this after the right after the class. Nanti you try construct sendiri. And dekat atas ni pun saya dah tulis dia lagi lawa lah daripada yang saya tulis. Saya contoh dalam kelas tadi. Okay, and there's going to be another exercise over here yang you boleh try as well. And even dalam slide dekat kalam tu pun, so exercise dengan contoh dia akan berbeza. Saya saja bagi yang lain supaya you ada banyak exercise yang you boleh refer. That's the reason. Okay, and last kali, so kita dah tengok composite tadi. Last kali kita akan tengok inverse function. And inverse ni pun you dah tengok dah. Ni bukan benda baru juga. Okay, inverse ni dia hanya exist untuk one-to-one function. So function tu kena one-to-one baru dia boleh ada inverse. Kalau dia many-to-one, automatically function tu dia takkan ada inverse. Tu syarat dia. Okay, and kalau soalan tu dia kata verify that function ni adalah inverse kepada function yang lagi satu. So macam mana kita nak verify? So verify ni maksud dia buktikan. So apa yang you kena buat adalah you kena buat operation ni. You kena buktikan yang bila kita buat composite function antara F inverse dengan function F, kita akan dapat X. Ataupun kalau you buat balik pun tak apa. So you masukkan F inverse dalam F pun you akan dapat X. Okay. Kalau you boleh show kan, so benda ni adalah betul, automatically kita boleh verify, kita boleh buktikan yang function yang kita ada tu adalah function inverse kepada yang lagi satu. So that is how the verification is done. And saya nak you very clear about this. So inverse F inverse X tak sama dengan 1 per Fx. F inverse X ni adalah kita panggil dia sebagai inverse function. Function inverse. Okay. Tapi 1 per F of X ni kita panggil dia sebagai reciprocal function. Dia adalah function yang berbeza. Okay. So dia adalah dua benda yang berlainan. Okay, how to find the inverse function? Ada 3 step je macam mana kita nak cari inverse function. Okay, step yang pertama kita akan gantikan y dengan f of x dengan y. So kita kalau tak y sama dengan function kita salilah function f of x. Step yang kedua cari x. Okay, step yang ketiga, so apa yang you dapat tu tukarkan dia dalam bentuk x. Tu adalah step macam mana nak cari inverse. Tapi from my experience saya pernah tengok student pakai macam-macam cara. So which I think that you have learned according sebelum ni dekat sekolah. So mana-mana cara you pakai pun saya tak ada masalah. So I believe in varieties of way. Dalam matematik ada banyak cara macam mana nak selesaikan satu problem yang sama. So pakailah mana-mana yang you lagi selesa. Sebab I believe that benda yang kita belajar for the first time ni, benda tu kita lagi ingat. Okay, so I have 3 examples over here. So I tak nak buat semua. So I'm going to pick just a few. Tapi tak banyak sangat pun. Okay, let's have a look at them. Kita start dengan A. So here, what I have to do is, I'm going to find the inverse function of this particular example. So I can start dengan A. So for A, kita ada function f of x adalah sama dengan 3x tambah 2. Okay, step nombor 1. So bila you nak cari inverse function, so apa yang you kena buat adalah, you kena let y sama dengan function f of x. So kita akan let y adalah sama dengan 3x tambah 2. So salin balik saja function yang sebelah kanan. Okay, lepas you dah let y tu, okay, step nombor 2 adalah kita kena susun balik equation ni, kena cari so apa dia x. So according to the equation, kalau nak cari apa dia x, first I kena pindahkan 2.
So dia akan jadi y tolak 2. And then kena pindahkan 3. So this is going to be over 3. So basically we are done. Okay, step nombor 3 adalah kalau you tengok sebelah kanan ni dia adalah dalam bentuk y. Kita tak nak. Kita nak function kita dalam bentuk x. Sebenarnya kita dah dapat dah solution. So tulis balik saja. So f inverse x adalah sama dengan x tolak 2 per 3. So dah dapatlah dia punya inverse. So that is going to be our inverse. And for the case of b, walaupun b ni ada square root tapi idea dia still adalah benda yang sama. So untuk b, f of x adalah sama dengan square root of x tolak 2. Benda sama, function je yang berbeza. So step nombor 1, y adalah sama dengan function ni lah. So x tolak 2. And kemudian I nak cari x. Okay, first I kena hilangkan dulu square root ni. Kita pindah square root di belah sana. So dia akan jadi, okay, step nombor 2. So y square adalah sama dengan x tolak 2. So x adalah bersamaan dengan y square tambah 2. So ni adalah step nombor 2. Okay, step nombor 3 adalah, so ubah saja y tu. So letak dia dalam bentuk x. So dia akan jadi x square tambah 2. So ni adalah kita punya jawapan. That's it. Okay. And nombor 3 dia berbeza sikit for C. The reason it is a bit different sebab kita akan ada lebih daripada satu x. So let me show you C. So kadang-kadang student struggle dengan idea of C ni. So the function adalah 4x over 2 minus x. So fx adalah 4x over 2 minus x. Idea dia still sama. So step nombor 1. So y adalah sama dengan 4x per 2 tolak x. Okay, step nombor 2 adalah kita nak cari x. Okay, tetapi yang ni dia akan jadi a bit more complicated sebab kita ada 2x. Ada x ke atas dan juga ada x dekat bawah. So apa yang kita kena buat bila kita kena deal dengan lebih daripada satu x macam ni. So you kena pakai idea factorization and cari so apa dia x by itself. So saya pun nak pindahlah ni ke atas. So kita akan dapat 2y tolak xy and that is going to equal 4x. So mana-mana term yang ada x, letak dia sekali. So I nak pindah di belah sana supaya dia jadi positif. So I'm going to rearrange. So 4x tambah xy adalah bersamaan dengan 2y. Okay, so sekarang barulah kita boleh factor x. So ni akan jadi 4 tambah y sama dengan 2y. So x kita akan dapat bersamaan dengan 2y per 4 tambah y. So now we already have x. Settle lah step nombor 2. Okay, step nombor 3 adalah tukar balik saja. So all the y kita tukar balik dalam bentuk x. So f inverse x adalah bersamaan dengan 2x per 4 tambah x. So this is going to be our f inverse. Okay, so tu saja. So step dia ada 3. So once you're done with the third step, apa yang you dapat tu adalah you punya inverse. Okay, let's try some problems. Okay, I nak you try buat example ni. Okay, I'm going to pick a few. Okay, try buat B dan juga D. So try B and D. So what is going to be the inverse of both of that?
Okay, for B, ada siapa dah dapat jawapan? So what is the F inverse? 7 tolak X kuasa 2. 7 tolak X kuasa 2. Kenapa I dapat lain sikit? Y kuasa 2 tolak 7. Y kuasa 2 tolak 7. No, I get different answer. Y kuasa 2 tambah You akan ada kuasa 2, akan ada Y juga. Okay, so yang ni, so kita akan dapat, so Y sama dengan 2 tambah square root 3 tolak X kan. So bila kita rearrange ni, kita akan dapat Y tolak 2 adalah sama dengan square adalah sama dengan 3 tolak X. Betul? Dan kalau kita rearrange X ni akan bersamaan dengan 3 tolak Y tolak 2 square. So this is how it looks like. Okay. Dan bila tukar jadi X, dia akan jadi 3 tolak X tolak 2 square lah. Dan kalau you expand ni, dia akan jadi 3 tolak X square tolak 4X tambah 4. So this is going to be negative X square. So tambah 4X. So 3 tolak 4 is going to be negative of 1. So ni jawapan dia. Okay, proceed to D. 1/1 tolak Y. Okay, that's right. Untuk D, you akan dapat F inverse of X adalah bersamaan dengan 1/1 tolak. Jangan tinggalkan Y lah, tinggalkan X. Okay, so dia adalah 1/1 tolak X. That is going to be the answer. Ni idea dia pun still adalah sama. Okay, so I have number 2 as well. Kalau you nak tengok macam mana contoh soalan exam, ni contoh soalan exam. So soalan ni dia suruh cari. So this is going to be the question. Dia suruh cari apa dia F inverse. Lah cari F inverse, dia suruh prove that bila you buat composite function antara F inverse dengan F ni, you akan dapat balik X. Okay, soalan exam dia akan jadi complicated sikit. Tak akan bagi you function yang very simple. Okay, so yang ni I tak nak discuss. You can have a go at it for yourself. Ni solution pun I dah bagi siap-siap. So you can try them all on your own. Yang ni bukan. This is not. This is somewhere else. Okay, ni pun adalah exercise. Combining function dan juga inverse. So later when we are done, so saya akan bagilah dekat you this PDF file. So you boleh try buat all the exercise. Okay, I know that syllabus kita ni, benda yang sama yang dah belajar masa sekolah dulu. It might be boring for some of you. But think about it as this is going to be a good thing for you. Supaya you boleh score and dapat grade yang bagus lah. So you're going to get good CGPA. And kalau you rasa macam, you have very weak foundation, masa kat sekolah dulu you tak boleh catch up benda ni. So ni adalah masa untuk you catch up all the simple stuff. Sebab bila you belajar nanti, so makin lama level dia akan makin meningkat. And benda-benda basic ni you akan pakai balik. And kalau you tak ada strong basic, you akan struggle untuk other maths later lah. Sebab pas ni you akan belajar calculus, you akan belajar apa lagi subjek you akan ambil technical maths and so on. So level dia akan makin lama makin meningkat. And benda basic ni lah yang you akan pakai balik. So please make sure you buat exercise and so on. Okay, itu adalah topik 6.1 sampai 6.3. Okay, when you come back tomorrow, so kita akan habiskan chapter 6. Kita akan belajar macam mana nak lukis graph, macam mana nak determine domain dan juga range. Okay, ada apa persoalan before we end our session? Madam. Yep. When is the final exam? When is the final exam? I am not sure. I pun tak pasti sama ada the date is already out or not. But I will check that for you. So I'll try to figure it out. Kalau dah keluar, I will let you know tomorrow during class. But remind me about it. Okay, madam. Thank you. Alright. Anything else? And jangan lupa buat assignment. So assignment tu due dia dalam seminggu lagi. So it's going to be due on 20 hari bulan 9. And sebenarnya tak ada masalah I boleh extend the due. Tapi kalau boleh I tak nak extend the due. Sebab nanti you nak kena prepare for your final exam pula. So I think it's a good idea untuk you get rid of that now. Kalau you tengok soalan assignment tu soalan 3 dengan 4. Dia adalah topic function. Soalan 3 rasanya tak ada masalah. You dah boleh buat dari ni. Tapi soalan 4 tu kita akan discuss lah sebab dia graphing tak silap. If I'm not mistaken it's going to be graphing. So it will be what we're going to discuss tomorrow.
Okay, so please start early. And ada lagi yang tanya saya whether kena buat set A ke, kena buat set B ke, kena buat set C. Like what set are you going to do is going to depend on the Google form. So Google form yang saya bagi sebelum ni dekat atas tu, saya dah tulis siap-siap. Kumpulan you patut buat set yang mana satu. Jangan you pergi rajin buat tiga-tiga, no. So if I tulis set B, download set B, buat set B saja. And satu kumpulan perlu hantar satu kopi sahaja. Okay, so later if you have any problem, you can ask me. But please discuss in your group first. Okay, so if you don't have anything, so I'm going to stop right here. So kita jumpa balik kelas esok. So we are going to discuss 6.4 and get rid of chapter 6. Okay, I'll see you guys then. Bye. Have a good day. Thank you, madam. Thank you, Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, You're madam. welcome. Thank you, madam. No problem. Adik siapa tu?